to improve your lives and make this town even better. The PAP team from Bishan-Toa Payoh GRC will work for you and with you. Vote for PAP. Thank you. Para pengundi Bishan-Toa Payoh GRC, saya Saktian Desuban, anggota Parlimen PAP telah berkhidmat untuk anda di Bandar Toa Payoh dan Bishan sejak yang pula berbeza. Tahun demi tahun, kami telah berjaya menunaikan apa yang telah kami janjikan.